InsyaAllah kita mulakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada petang ini kita diberikan nikmat yang begitu besar, yaitu nikmat sihat, nikmat masa. Sehingga dengan nikmat-nikmat tersebut Allah Subhanahu wa taala memperjumpakan kita dalam satu majlis yang mulia, yaitu majlis ilmu agama di Yayasan Ta'lim. Pada kesempatan kali ini kita akan sambung pengajian kita, yaitu tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala, Al-Asma'ul Husna. Sila buka muka surat yang berapa? Yang ke 6, iaitu yang ke-18. Nama yang ke-62 versi buku ini iaitu Al-Hasib. Al-Hasib. Pernah tak sebelum ni kita mendengar perkataan Al-Hasib? Pernah tak? Jarang ya? Jaranglah. Jarang kita sebut perkataan Al-Hasib. Tapi mungkin dari sebagian kita mungkin ada yang pernah mendengar tentang Al-Hasib ni. Baik, di antara nama Allah Subhanahu wa taala yang paling agung, yang paling indah, yang paling cantik ialah Al-Hasibu. Al-Hasibu maknanya yang maha memperhitungkan sesuatu. Itu Al-Hasib. Ataupun yang maha mencukupi. Ya, Al-Hasibu memperhitungkan. Ya, memperhitungkan maksudnya menghitunglah. Menghitung amalan. Ya, menghitung amalan, memperincikan tentang amalan. Kemudian Al-Hasib juga bermakna yang maha mencukupi. Mencukupi makhluk dari segi rezeki, dari segi pertolongan dan perlindungan dan lain-lain. Ini Al-Hasib. Baik, seperti biasa kita pelajari dulu makna ini dari segi bahasa. Dekat sini dia disebutkan kata Al-Hasib mempunyai beberapa makna. Jadi dia ada beberapa meaning. Bukan hanya satu meaning. Yang pertama, Al-Muhasibu ala syai'i. Al-Muhasibu ala syai'i maksud dia yang memperhitungkan sesuatu. Itu Al-Hasib lah. Memperhitungkan sesuatu. Jadi segala sesuatu ini dihitung, ya, dihitung ataupun diperhitungkan. Bermakna sesuatu itu adalah berkaitan dengan amalan manusia, ya, berkaitan dengan amalan manusia. Sama ada dari segi amalan baik ataupun amalan buruk. Okey. Jika sini disebutkan maka Allah yang memperhitungkan perbuatan seseorang lalu memberinya balasan. Jadi setiap perbuatan itu diperhitungkan. Dihitung, dicatat, dan nanti di yaumil qiyamah Allah akan memintai pertanggungjawaban atas perbuatan itu. Jadi semua yang kita buat ni setiap hari, setiap malam, termasuk kita melakukan perkara yang fardu, yang sunnah, dan juga perkara-perkara yang dilarang itu diperhitungkan, dimintai pertanggungjawaban nanti. Semua perbuatan tidak terkecuali. Okey. Itu makna yang pertama lah.
Al-Hasib. Berarti kalau disebutkan Al-Hasib, yang maha memperhitungkan ni berarti dia ada kaitan dengan Yaumul Hisab. Yaumul Hisab. Nama kepada hari-hari kiamat. Nama kepada hari kiamat. Di antaranya ialah Yaumul Hisab. Hari perhitungan amal. Berarti yang menghitung, yang menghisab amalan tersebut disebut Al-Hasib. Man Al-Hasib? Al-Hasib huwa Allah. Siapa yang memperhitungkan amalan? Yang memperhitungkan, yang memintai pertanggungjawaban amal nanti ialah Allah. Yang menyoal amalan kita adalah Allah. Yang memberikan balasan terhadap amalan kita itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini makna yang pertama. Dan makna yang pertama ini memang yang dikehendaki pada nama ini. Baik. Yang kedua bermakna ar-rajulus syarif alladhi ya'uddu li nafsihi aba'an kiraman. Ini makna yang kedua. Makna yang kedua ni dia berkaitan dengan kehormatan ataupun kemuliaan. Jadi makna yang kedua ni ialah ar-rajulus syarif, seseorang yang terhormat. Seseorang yang terhormat. Kenapa dia disebut terhormat? Sebab dia ada kemuliaan. Mungkin dia orang yang terpandang di negerinya. Mungkin dia adalah seorang tokoh, memiliki ilmu, ataupun dia adalah hartawan, jutawan. Dia disebut orang yang terhormat. Orang yang terhormat dalam bahasa Arab dia juga disebut sebagai Al-Hasib. Yang menganggap dirinya sebagai bapa yang mulia, ketua. Dirinya adalah ketua. Tapi dia mempunyai pengaruh lah. Dia disebut Al-Hasib juga. Ini makna yang kedua. Makna yang ketiga ialah Al-Kafiyuh. Al-Kafiyuh. Iaitu mencukupi. Ini makna yang ketiga. Makna yang ketiga ialah Al-Kafiyuh, mencukupi. Seperti dikatakan, Hadza hasibu fulanin ay kafihi. Inilah yang mencukupi si fulan. Inilah yang memberikan kecukupan kepada si fulan. Tiga-tiga makna ini merupakan makna Al-Hasib. Cuma yang paling dekat dan yang paling sesuai dengan Al-Hasib ni makna yang mana? Yang pertama, kedua ataupun ketiga? Yang mana? Yang pertama ini makna yang paling dekat. Makna yang paling dekat, yang paling dikehendaki untuk Al-Hasib ini makna yang pertama. Al-muhasibu ala syai'i, yang memperhitungkan sesuatu. Kaitannya dengan Yaumul Hisab nanti insya-Allah akan dijelaskan nanti. Baik, kita teruskan kepada maksud dan hakikat nama bagi Allah. Apa maksud daripada Al-Hasib ni? Hasib. Ana dulu punya seorang kawan satu kelas, nama dia Hasib. Dia mahir dalam bidang matematik. Matematik. Memang dia pandai lah. Dalam satu kelas tu dia je yang faham tentang matematik. Kalau ana sendiri memanglah guru datang tu kat pintu sudah menguap dah. Tu kalau matematik. Nama dia Hasib, Masya Allah. Beliau memang pandai dalam matematik. Semoga Allah menyihatkan beliau. Baik. Jadi Al-Hasib. Sebab mungkin Allah Subhanahu wa taala memberikan memberikan kepandaian kepada kawan anak tadi ni sebab dia mempunyai nama Hasib lah, menghitung kan. Jadi dia pandai menghitung, pandai matematik. Kalau kita cocok logi. Tapi ala kulli hal semua itu adalah karunia daripada Allah Azza wa Jal. Okey, maksud dan hakikat nama bagi Allah. Tapi kalau dalam alam Melayu ni macam jarang orang bernama Hasib. Tak ada kan? Kalau yang ana jumpa dekat kampung ana ni dua. Yang satu tadi kawan ana, yang satu guru ana. Guru apa dulu Guru-guru bahasa Arab kalau tak silap. Hasibuddin. Semoga Allah menjaga beliau. Okey, baik. Dari segi hakikat,
Dari segi sebenarnya, ya, tentang satu nama ini bahwa dia bermaksud, kat sini dia disebutkan segala perbuatan yang dilakukan oleh manusia sepanjang hidup di dunia akan dipertanggungjawabkan di akhirat kelak. Memang semua amalan kita ini akan disoal, akan ditanya. Ya, akan ditanya kenapa kita berbuat demikian, ya. Solat kita akan ditanya, macam mana dengan solat kita, puasa kita akan ditanya, semua amalan akan dihisab tanpa terkecuali. Melainkan dia yang dihisab ringan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nanti akan dijelaskan tentang hisab-hisab ni. Setiap individu akan menerima buku catatan amal masing-masing, sama ada diberikan dengan tangan kanan sebagai tanda kejayaan ataupun dengan tangan kiri sebagai tanda kecelakaan ataupun kebinasaan. Iya. Malaikat nanti akan memberikan buku-buku nota kita, catatan-catatan amalan kita. Ada yang memberi dengan tangan kanan, ada yang memberi dengan tangan kiri. Kita nak yang mana? Tangan yang kanan ke tangan yang kiri? Kanan semua, ya. InsyaAllah kanan semua. Tak ada yang nak dengan tangan kiri, tak ada. Semua nak dengan tangan kanan. Kalau malaikat itu memberikan Allah ataupun Allah Subhanahu wa taala memberikan amalan, catatan amalan kita dengan tangan yang kan, berarti kita berjaya. Sawfa yuhasabu hisaban yasira wa amma man utiya kitabahu biyamini. Kan dalam surah apa tu? Ada yang hafal tak? Dalam surah apa ya? Dalam surah Al-Balad ke? Tak silap Al-Balad rasanya. Biyaminin fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Al-Insyiqaq, ya? Ya. Ya betul, Al-Insyiqaq. Al-Insyiqaq ayat yang ke-7. Al-Insyiqaq ayat yang ke-7. Coba kita mampir dulu dalam surah Al-Insyiqaq ni sekejap. Al-Insyiqaq. Baik. Kita mampir kejap. Baik. Kita tengok dalam ayat yang ke-7 ni. Fa amma man utiya kitabahu biyamini. Adapun orang yang diberikan catatan amalannya, iaitu kitabnya, masing-masing daripada kita mempunyai kitab nanti. Mempunyai catatan buku amalan. Ya. Adapun orang yang diberikan kitabnya dari sebelah kanannya, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Maka dia akan diperiksa dengan peperiksaan yang mudah. Masya Allah, tabarakar rahman. Semoga Allah mengkurniakan kita hisab yasiran. Yang mudah. Apa yang dimaksud hisaban yasiran ni? Baik. Kita kena tahu ni lah hisaban yasira tu apa. Okey, jadi hisab. Sebab nama Allah Subhanahu wa taala sekarang ialah Al-Hasib, kan? Dia mesti berkaitan dengan satu perkara yang penting ni. Satu perkara iaitu yang namanya Yaumul Hisab. Baik. Yaumul Hisab. Semua orang pasti akan merasakan tentang yang namanya hisab. Dan kita semua nanti di Yaumil Qiyamah, ketika kita dikumpulkan dalam padang mahsyar, kita akan dikumpulkan dalam keadaan tidak memakai selipar, tidak memakai alas kaki, kakinya semua kepanasan. Kemudian dalam keadaan bogel, tidak memakai kain, pakaian. Jadi aurat kita ni ternampak semua. Tetapi ketika itu seperti orang mabuk. Orang mabuk. Tapi bukan mabuk karena minum. Mabuk karena mereka takut kepada siksa Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka tidak memikirkan tentang aurat lagi. Sehingga Aisyah radhiyallahu taala anhu berkata kepada baginda Nabi,
Beliau sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, kata beliau, ya Rasulullah, an-nisa'u war-rijalu jami'an yanzuru ba'duhum ila ba'din. Baginda Nabi, lelaki dan perempuan berkumpul sama, saling melihat satu sama lain. Yang kata Aisyah, apa kata baginda Nabi? Ya Aisyah, al-amru ashaddu min an yanzura ba'duhum ila ba'din. Aisyah, urusan ketika itu, perkara ketika itu sangat-sangat dahsyat. Maksudnya mereka masing-masing sibuk, tidak memikirkan lagi tentang aurat, tidak memikirkan lagi tentang kemaluan, tak. Sebab mereka begitu sibuk, begitu takut. Jadi sehingga mereka dari saking sibuknya mereka tak sempat untuk saling melihat, tak sempat. Itu dari saking sibuknya nanti. Yaumul hisab nih. Yaumul mahsyar nih. Di padang mahsyar nih. Di padang mahsyar nih. Oke. Dikumpulkan kita juga dalam keadaan tidak disunatkan. Apa yang kita tunggu ketika itu? Ketika itu kita menunggu tentang nih. Yaumul hisab nih. Ini yang kita tunggu. Yes. Kita menunggu al-hisab. Masya Allah, keadaan kita ketika itu macam tadi disebutkan tadi kan. Keadaan ketika manusia ini berkumpul pada mahsyar, panasnya begitu menyengat. Sebab matahari ketika itu sangat dekat dengan manusia. Disebutkan dalam hadis yang sahih, dekatnya matahari dengan manusia ini adalah 1 mil. Dan 1 mil ini dia ada 200 siran. Rawi ini ragu, yang menjelaskan, yang membawakan hadis ini ragu sama ada mil itu adalah ukuran jarak perjalanan, ataupun dia sama ada ukuran bercelak mata. Ukuran celak mata. Dulu kan kalau orang bercelak tu dia guna guna alat tu lah. Guna alat macam panjang tu. Dia kira 1 mil lah. Kalau 1 mil seukuran celak mata, lebih kurang macam ni lah. Matahari. Kecil sangat, sangat dekat dengan manusia. Ya Allah, sekarang pun nih, dekat Malaysia ni, kalau kita pergi keluar, di waktu terik matahari, memang sangat panas. Kan? Sangat panas. La haula wala quwwata illa billahil azim. Pun kalau 1 mil diibaratkan dengan jarak perjalanan. Sangat-sangat dekat. Mungkin dalam 1 kilo. Ya Allah. Sekarang jarak matahari dengan bumi berapa? Ada yang tahu tak? Yang belajar tentang apa nih? Tentang sains apa semua. Berapa jarak dia? Jauh kan tak tahulah. Anggaplah kita tak tahu, tak ingat lah. Tapi panasnya luar biasa. Kan? Panas dia luar biasa. Ya Allah Tabarakar Rahman. Kecuali mereka yang tidak merasakan kepanasan ialah mereka yang mendapatkan naungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kita semua nanti merasa kepanasan dekat sana, tak. Bagi orang yang beriman, terutama 7 golongan yang disebutkan dalam hadis yang mendapatkan naungan nanti di yaumil qiyamah, mereka insya-Allah taala tidak akan mendapatkan kepanasan. Bahkan dari saking panasnya, orang-orang kafir dan ahli maksiat ni peluh dia. Ada yang sampai lutut, ada yang sampai buku lali, ada yang sampai pinggang, ada yang sampai mulut. Ini peluh, bukan air, peluh. Peluh kulit, peluh tubuh. Ya Allah, astaghfirullahaladzim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Okey. Jadi, kan, yaumul hisab. Ya, jadi dalam ayat ini, ayat tadi tu yang anda baca tu, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Maka dia akan akan diperiksa fasawfa yuhasabu hisaban yasira, maka dia akan diperiksa dengan peperiksaan yang mudah. Jadi inilah tanda-tanda seseorang itu akan diperiksa dengan peperiksaan yang mudah kalau buku catatan dia diserahkan, diberikan dengan tangan yang kanan. Allah ya Rahman ya Rahim. Okey, tayyib. Nah sekarang ana nak jelaskan tentang hisab ni. Ini penting. Ana sebetulnya ni belum masuk lagi kepada ni. Tak apa, kita masuk dulu ni dalam buku kita lah. Mau tengok buku kita dulu. Ya. Lepas tu kita masuk kepada hisab nanti. Okey. Nanti ada
sesiapapun yang mampu mengelakkan diri daripada perhitungan Allah. Pada hari itu semua manusia akan kehilangan kuasa dan tidak berdaya melarikan diri daripada tanggungjawab atas segala amalan perbuatan mereka semasa hidup di dunia. Jadi semuanya nanti di yaumil qiyamah tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada yang orang yang lari lah. Tak ada pertolongan ketika itu. Tak ada sogok menyogok, tak ada riswah, tak ada. Tak ada pembayaran untuk melepaskan diri daripada hukuman Allah, tak ada. Tak ada. Yes, cuma amalan je. Dan ketika itu amalan baik sekecil apapun sangat berharga. Sangat berharga. Kalau sekarang kita ni masih hidup kan, amal kecil macam senyum je, takkan senyum ni kan. Ada 10 sen. 10 sen jatuh daripada poket kita. Mungkin kita tak ambil. Macam kan berharga kan. Coba kalau kita bagi 10 sen tu kepada budak-budak. Mungkin itu sangat berharga. Dia akan beli gula-gula. Dapat gula-gula 10 sen kan. Oh, kita dapat pahala. Kita mengira benda yang kecil ni, kebaikan yang kecil ni macam kurang bernilai di mata kita. Tetapi di hadapan Allah Azza wa Jal amat bernilai. Bahkan ini sangat-sangat diperlukan nanti di yaumil qiyamah. Sebab perkara ni, amalan-amalan baik ni, dialah yang akan memberatkan timbangan kita nanti di yaumil qiyamah. Kalau timbangan kita berat sebelah kanan, kita akan berjaya. Fa amma man suqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatin radhiyah. Kalau timbangan dia berat sebelah kanan, maka dia berada pada kehidupan yang diridai. Wa amma man khaffat mawazinu fahuwa fi betul. Wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah. Sesiapa yang timbangan kanannya ringan, berat sebelah kiri, fa ummuhu hawiyah. Maka tempatnya adalah hawiyah. Itu dia. Ya Allah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita ni dimasukkan ke dalam syurga dengan hisab yang ringan. Ataupun kita boleh meminta kepada Allah semoga kita dimasukkan ke dalam syurga tanpa azab, tanpa hisab. Itu oleh yang lagi best. Tapi baginda Nabi mengajarkan kepada kita, Allahumma hasibni hisaban yasira. Baginda Nabi berdoa kepada Allah, Allahumma hasibni, ya Allah hasibni, hisablah aku hisaban yasiran, dengan hisab yang sangat mudah. Anak akan jelaskan tentang hisab ni nanti insya-Allah. Kita masuk dalam buku ni dulu. Nama Allah yang agung ini disebutkan dalam Al-Quran sebanyak 3 kali. Antaranya ialah firman Allah Ta'ala, Inna Allah kana ala kulli syai'in hasiba. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah sentiasa menghitung tiap-tiap sesuatu. Al-Hasib membawa beberapa makna. Yang pertama iaitu dialah Allah yang menghisap segala amalan makhluk pada hari kiamat, lalu memberikan ganjaran ataupun balasan yang setimpal kepada setiap hambanya. Dialah yang menghitung setiap kata-kata dan perbuatan. Bahkan setiap perkataan kita, setiap perbuatan kita, semua satu persatu dicatat dalam amalan tu, dalam buku tu. Siapa yang mencatat? Tentunya adalah malaikat. Dicatat semua. Pukul berapa dia berkata demikian, pukul berapa dia pergi yayasan taklim, pukul berapa dia belajar Al-Quran tadabbur, pukul berapa dia mengaji, pukul berapa dia bangun malam. Semua ada catatan secara details. Allah Tabarakar Rahman. Setiap gerakan dan diamnya makhluk pun dicatat, dikira. Sama ada yang zahir maupun yang tersembunyi. Semua perbuatan mereka telah direkod dan disimpan rapi dalam Lauhil Mahfuz. Dan kelak akan diperlihatkan kepada mereka pada hari kiamat. Hari di mana setiap manusia akan diberikan balasan dengan penuh keadilan tanpa ada yang dizalimi sedikit pun. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Dan ingatlah kami akan mengadakan neraca timbangan. Al-mawazin. Mawazin ini ditimbangan lah. Al-mawazin jamak kepada mauzun. Apa? Waznun wazan. Auzanun wazan. Mawazin mauzun mawazin. Yang ditimbang. Al-qista yang adil yaumil qiyamah untuk menimbang amal-amal makhluk pada hari kiamat. Jadi amalan kita ni akan ditimbang nantilah. Berapa beratnya, berapa kilo. Tapi bukan berapa kilo. Tak ada kilo lah nanti nah. Betapa banyak maksudnya. Betapa banyak. Tak tahu timbangan dia macam mana nanti. Jangan risau semua. InsyaAllah kita akan jumpa dengan benda ni. فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا. Maka tidak ada diri sesiapa akan teraniaya sedikit pun. Allah tidak akan pernah menzalimi makhluknya. Hatta di yaumil qiyamah akan dihisab dengan adil. Tidak berat kepada sebelah. Ini timbangan Allah. Keadilan Allah subhanahu wa ta'ala. Yang berbuat baik dibalas baik. Yang berbuat buruk dibalas dengan keburukan. Okay. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Dan jika amalnya itu seberat biji sawi sekalipun, nescaya kami akan mendatangkannya untuk ditimbang dan dihitung. Macam tadi kan. Allah, duit jatuh 10 sen, 20 sen, 50 sen. Kita tak kira, kita tak peduli. Padahal kalau kita bagi kepada orang miskin, fakir miskin, kepada pengemis, kepada siapa, ataupun kita tabung dalam masjid itu, itu akan memberatkan timbangan kita nanti. Ni tengok kat sini. Seberat biji sawi. Jika amalannya itu seberat biji sawi, sekalipun, nescaya kami akan mendatangkannya untuk ditimbang dan dihitung. Jadi semakin banyak amalan kita nanti, amalan yang kecil ni, dia boleh memberatkan timbangan kita. Makanya disebutkan dalam hadis yang sahih itu, ada amalan yang ringan, sangat ringan sekali diucapkan oleh mulut. Tetapi amalan ni meskipun dia ringan, sangat memberatkan timbangan. Dan amalan ini sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa dia? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahal azim. Jangan lupa setiap hari baca doa ni. Jangan sampai tak baca. Baca zikir ni sekurang-kurangnya baca 100 kali subhanallah wa bihamdihi, subhanallahal azim. Baca 100 tasbih dalam hadis yang hasan ataupun sahih, dia akan dihapuskan 1000 apa? 1000 keburukan. 1000 keburukan kalau tak silap. Lupa. Ana pernah buat tazkirah dulu tentang fadilat tasbih ni. Lepas tu kalau baca subhanallahal azim wa bihamdi, akan disediakan pokok kurma di dalam surga. Subhanallahal azim wa bihamdi. Yes. Subhanallahal azim wa bihamdi. Banyak sebetulnya amalan-amalan ringan ni pahala dia besar, balasan dia besar. Cuma kadang-kala kita ni dia kurang bersemangat. Sebab balasan tu terus tak nampak. Tapi kalau ada orang bagi kan, kalau ada orang nak bagi kita duit kan, Masya Allah, semangatnya bukan biasa-biasa, tetapi luar biasa. Contoh kata, kalau contoh seorang menteri nak bagi kepada rakyatnya duit, setiap orang 10,000 setiap hari. Masya Allah. Mungkin dia akan beratur meskipun setiap hari, meskipun secara berdesak-desakan, dia akan beratur, akan tunggu sampai maghrib, sampai tengah malam. Tetapi tengok ni balasan di syurga. Ya Allah, balasan di syurga. Akan dibangun akan disediakan pokok kurma di syurga. Subhanallahal azim wa bihamdi. Ya Allah. Lagi apa lagi? Salat sunat 2 rakaat sebelum subuh. Khairun minad dunya wa ma fiha kan? 2 salat sunat subuh ni sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Dunia ni apa isinya? Ada emas, ada perak. Ya Allah, ada ringgit, ada dolar. Lepas tu ada rial. Semuanya ada. Semua apa dunia yang tak ada semua.
emas, permata, semua ada. Tetapi 2 solat sunnah subuh ni lebih baik daripada dunia dan isinya. Inilah yang akan kita bawa menuju Allah Subhanahu Wa Taala nanti di yaumil hisab. Jadi dalam catatan tu, dalam kitab nanti timbul. Ni 2 solat ni solat 2 rakaat kamu dulu. Ini puasa kamu dulu. Ini sedekah kamu dulu. Semua ada catatan dia, ada list dia, ada details dia. Dicatat dan akan diperlihatkan nanti di yaumil qiyamah. Taib. Okey, coba sekarang kita tengok kembali kepada kita tengok sekejap tentang hisab ni. Macam-macam hisab ni. Kita kena tahu tentang hisab ni. Sebab kita sentiasa ataupun banyak kali mendengar pengulangan ayat ni. Okey, wa amma man utiya kitabahu apa tadi, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, maka dia akan diperiksa dengan pemeriksaan yang mudah. Kalau dia dah dapat pemeriksaan yang mudah, wa yanqalibu ila ahli masrura, dia akan kembali kepada kaumnya yang beriman dengan gembira. Masya-Allah. Kalau dah malaikat tu bagi catatan dia dengan tangan yang kanan dan dia sudah diperiksa dengan periksa yang mudah, Masya Allah, dia akan pergi kembali kepada kaumnya itu dalam keadaan happy, gembira, berjaya. Alhamdulillah, aku sudah berjaya daripada peperiksaan. Macam kita lulus peperiksaan di dunia ni, kan? SPM ke apa. Kalau kita dapat nilai tak cantik, nilai itu okey lah, tapi kita lulus, betapa bahagianya kita. Apatah lagi kalau nilai kita itu tinggi. Dapat A, dapat A plus. B dah okey dah, B dah plus dah okey lah. Apatah lagi A, apatah lagi A plus. Tapi bukan C, bukan D. Itu dia. Okey, tayyib. Tengok dekat sini. Berkaitan dengan hisab ni. Hisab ni, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Hisab ni dia dibagi 2. Ya, hisab nanti di yaumil qiyamah ni dia ada 2 jenis. 2 jenis. Al-hisabu yaumal qiyamati naw'an. Hisab pada hari kiamat ni dia ada 2 jenis. Ada 2 macam. Yang pertama ialah hisabu ardin. Hisabu ardin. Iaitu hisab arad. Hisab arad. Kalau ditulis dia macam ni. Kalau ditulis Arabnya dia macam ni. Jadi yang pertama tu hisab ardun. Hisabu ardin. Iaitu, ni kalau kita bahasa Melayukan, hisab arad. Hisab arad. Ardun ni maknanya ialah apa istilah dia? Ardun. Menampilkan. Bukan menampilkan. Yang lebih kepada bahasa Melayu. Ardun ni apa ya? Siapa yang tahu? Memperlihatkan. Memperlihatkan. Apa yang lebih bahasa yang paling halus lagi, yang paling sesuai? Kenapa? Yes, menampakkan. Okey. Menampakkan ataupun memperlihatkan pun boleh. Okey, kejap. Tayyib. Okey, baik. Ini dia. Lebih tepatnya dibentangkanlah. Yes, dibentangkan. Hisab arad, pembentangan amal. Jadi hisab arad ni ialah pembentangan amal. Hisab arad. Okey. Apa yang dimaksud dengan hisabun arad ni? Okey, dari segi makna tadi sudah dijelaskan. Hisab arad ni maksud dia dari segi makna pembentangan amal. Apa yang dimaksud dengan pembentangan amal? Okey. Hisab arad ni ialah hisab yang mudah tanpa ada sebarang azab. Inilah yang disebut hisabun yasir. Hisabun yasir.
Ialah hisab arad. Hisab yang mudah tanpa ada sebarang azab. Hisab ini khusus untuk orang yang beriman. Hisab arad ini memang untuk orang yang beriman. Di mana dia akan ditanya tentang amalannya, ilmunya, dan nikmat Allah yang telah dikurniakan kepadanya. Ini hisab arad. Hisab arad. Lalu dia akan menjawab dengan hati yang lapang dan hujah yang kukuh. Apabila dosa-dosanya dibentangkan kepadanya, maka dia mengakuinya, lalu Allah menutupinya dan mengampunkannya. Ini dia hisab arad. Pembentangan amalan. Apa yang dimaksud pembentangan amalan kat sini, dekat hisab arad ini? Maksudnya amalan seorang hamba yang beriman ni hanya diperlihatkan. Sama ada amalan yang memang tentu amalan yang baik lah. Kemudian amalan yang buruk pun dibentangkan, diperlihatkan. Ini adalah amalan kamu di dunia dulu. Nih, amalan baik sekian-sekian, amalan buruk sekian-sekian. Tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak menyiksa dia. Allah hanya menginformasikan, membentangkan, ini amalan kamu macam mana ni. Kalau ada dosa diperlihatkan. Ini dosa kamu sewaktu dulu kamu ketika hidup di dunia. Lepas tu Allah mengampunkan dosa dia. Jadi amalan itu hanya sekedar dibentangkan je. Diperlihatkan. Dia tak sampai ditanya banyak tak. Ini disebut hisab arad. Jadi Allah perlihatkan semua amalan tu. Kalau ada dosa, ada perbuatan keburukan, Allah ampunkan dosanya. Ini hisab arad. Dan hisab arad ni adalah hisab yasir. Hisab yang ringan. Tak sampai ditanya apa-apa. Hanya diperlihatkan saja perbuatan hambanya, sama ada yang baik ataupun kalau ada dosa terus diampuni. Okey. Berkaitan dengan ini disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya yang sahih. Okey. Dalam hadis yang ke-103 Imam Bukhari dan Imam Muslim hadis yang ke-2876. Kata Aisyah bahawa baginda Nabi SAW bersabda, Man husiba udhiba. Sesiapa yang dihisap secara terperinci. Secara terperinci. Secara terperinci ini akan dijelaskan yang kedua nanti. Man husiba udhiba. Sesiapa yang dihisap secara terperinci, dia akan disiksa. Ini yang kedua. Kalau tadi itu hisab arad. Yang kedua ialah hisab munaqashah. Hisab munaqashah. Hisab munaqashah. Siapa yang tahu arti munaqashah? Munaqashah ni soal jawab. Soal jawab. Ataupun debat. Ataupun debat. Hisabun munaqashatun. Hisabun munaqashatun. Ataupun hisabu munaqashatin. Jadi yang pertama hisabu ardin, yang kedua hisabu munaqashatin. Hisab munaqashah. Jadi hisab arad, hisab munaqashah. Okey. Apa yang dimaksud dengan hisab munaqashah ni? Ni kita kena tahu juga kalau kita nak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hisab munaqashah ni apa? Ialah hisab yang sukar lagi berat. Sulit dan sangat berat. Kenapa dia sulit? Kenapa dia berat? Sebab hisab ini melibatkan soalan-soalan yang sangat-sangat terperinci berkaitan dengan amalan hamba. Ini yang disebut dengan hisab berat. Hisab munaqashah. Nah, hisab munaqashah ni ialah hisab untuk orang kafir dan ahli maksiat. Hisab yang kedua ni ialah jenis hisab yang ditunjukkan kepada orang kafir dan ahli maksiat.
Ia melibatkan perbahasan terperinci terhadap kesalahan hamba, perincian terhadap semua dosanya, serta penghitungan terhadap setiap kejahatannya. Semua amalan-amalan yang dibuat orang-orang kafir itu akan, dan juga ahli maksiat, pembunuh, pezina, peraswa dan sebagainya, mungkin dia akan termasuk dalam hisab munaqashah ni. Tetapi yang paling tentu masuk hisab munaqashah ni ialah hisabnya orang kafir. Hisabnya orang kafir. Dan hisabnya musyrikin, orang-orang syirik, munafik, Yahudi dan Nasrani masuk dalam hisab munaqashah. Dan juga ahli maksiat yang melakukan kejahatan-kejahatan ataupun yang melakukan dosa-dosa besar. Hisab munaqashah. Okey, anda sambung hadis tadi ya. Man husiba udhiba. Sesiapa yang dihisab secara terperinci, udhiba, maka dia akan disiksa. Okey, kalau dia banyak soalan, semakin banyak soalan dia, maka dia kemungkinan besar akan disiksa. Kalau dah banyak disoal kan, kita saja kalau pergi kalau dekat mahkamah ke, dekat pengadilan ke, dekat apa, kalau kita banyak ditanya soalan tu, kita macam apa ya? Stres, macam kita mau dijatuhkan, kan? Iya. Lebih kurang macam tu. Bahkan ini lebih dahsyat nanti. Semua ditanya, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Macam orang kalau nak masuk suatu negara. Mungkin dalam immigration tu ditanya, kau pergi ke mana, tujuan kamu siapa, mana tempat kamu, berapa uang yang kau bawa, semua ditanya. Kalau tak lulus, dia tak akan masuk lah, dia akan ditendang lah. Tengok. Okey. Lepas tu, fakultu, maka aku Aisyah berkata, ya Nabi Allah, wahai Nabi, alaysa qad qala Allahu fasawfa yuhasab hisaban yasira. Wahai baginda Nabi, bukankah Allah telah bersabda dalam firman-Nya yang bermaksud, maka dia akan diperhitungkan dengan hisab yang mudah. Baginda Nabi, bukankah Allah Ta'ala dah bersabda dalam Al-Quran, fasawfa yuhasab hisaban yasira. Allah akan menghisab dengan hisab yang ringan. Tapi kenapa dekat sini ni? Tetapi kenapa engkau cakap tadi sesiapa yang dihisab akan diazab? Apa kata baginda Nabi? Faqala dhalikal ard. Yang dimaksud orang yang dihisab dengan hisab yang mudah itu adalah ard. Dibentangkan amalan dia saja. Diperlihatkan, ini amalan kamu. Tanpa dia ditanya. Tanpa dia ditanya banyak. Diperlihatkan je. Ni amalan kamu. Kamu pernah buat macam ni. Kamu buat dosa-dosa macam ni. Lepas tu hamba tu mengaku, iya wahai Rabb, aku pernah buat macam ni. Lepas tu Allah terus memaafkan dosanya. Dan dia dimasukkan ke dalam syurga. Itu hisab yasiru. Tapi kalau sudah ditanya banyak hal, kenapa kamu solat macam ni? Kenapa kamu buat benda macam ni? Kenapa kamu buat benda macam ni yang tidak ini? Kenapa kau bertawassul seperti ini? Itu maknanya menjadi indikasi untuk menjadi orang celaka lah. Makanya Anda sering sampaikan kepada jemaah, meskipun kita memandang suatu amalan bid'ah itu seakan-akan dia baik, lebih baik tinggalkan. Lebih baik tinggalkan memang. Kenapa ditinggalkan? Sebab ianya akan ditanya nanti di yaumil qiyamah. Kalau kita ditanya tentang amalan-amalan muhdatsatul umur tu, tentang amalan-amalan baru tu, tentang bid'ah tu, kalau kita ditanya nanti di yaumil qiyamah, lepas tu jawapan kita apa? Contoh kata Allah tanya dengan kita, kenapa kamu buat bid'ah macam ni? Kenapa kamu buat ziarah kubur macam ni sambil kamu bertadarus, sambil kamu baca solat, baca bersanji, goyang-goyang, ada gitar dan sebagainya? Kenapa kamu buat macam ni? Kamu ikut siapa? Mungkin dia akan jawab, sebab ini, apa jawaban dia kira-kira? Sebab ini adalah bid'ah hasanah ya Rabb. Dan saya ikut syekh bukan ikut Nabi. Oi, celaka ni lah. Ikut syekh bukan ikut Nabi.
Yes, innovation dan sebagainya. Oh Rabbi, ini innovation ya Rabbi. Aduh, celaka nanti. Makanya, okey, memang kalau kita ukur dengan perasaan kita, benda baru ni memang tak baik. Siapa yang kata orang mengaji, berkumpul-kumpul di rumah, baca salawat mengaji, nak dikirimkan pahala dia kepada yang mati? Kalau kita kalau kita berfikir dia benda baik memang. Benda baik kan? Baik, mengaji kan baik kan? Cuma karena tidak dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tinggalkan, tak baik dah. Itu dia. Jadi ketika kita nak buat ibadah, kena ada marji, kena ada referensi, kena ada panduan. Baginda Nabi buat ke tak ni? Ada dalil ke tak? Sahih dalil ke tak? Oh ada. Ada daripada hadis Nabi. Hadis Nabi itu macam mana? Okey ke? Sahih ke? Dhaif ke? Macam mana? Oh sahih. Kalau sahih buat. Kalau ni dhaif lah. Ini maudhu. Segera tinggalkan. Itu akan ditanya nanti dia milki. Mungkin dia akan termasuk pada man husiba udziba. Kalaulah dihisab secara terperinci, udziba, disiksa. Mungkin akan disiksa dalam masa yang tertentu lah. Bukan selama-lamanya lah. Tapi meskipun disiksa dalam masa tertentu, di dalam neraka tu satu hari berapa ni? Ya Allah, 1000 tahun. Aku nak siksa sehari je. Sehari 1000 tahun. Ya Allah, 1 minit je. 1 minit mungkin berapa? Mungkin berpuluh-puluh tahun mungkin. Ya Allah, jangan coba-coba dengan siksaan Allah Azza wa Jal. Ya Allah, inilah kalau kita kalau kita termenung memikirkan tentang masalah hisab ni, ya Allah, dia memang macam tak pernah selesai. Kalau kita kembalikan kepada amalan-amalan kita, ya Allah, kalau bukan karena rahmat Allah Azza wa Jal, maka kita tak akan terselamat. Sebab semua orang yang masuk surga tu, bahkan baginda Nabi mengakui sendiri, aku sendiri yang masuk surga ni bukan karena amalan aku, tapi karena rahmat Allah. Itu dia, ya Allah, surga itu memang mahal. Inilah ujian yang akan kita hadapi nanti di yaumil qiyamah. Makanya banyakkan doa, Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, ini kalau kita berjaya ni, doa kita diterima, Allahumma hasibni hisaban yasira ni, insya-Allah kita sekedar menghadapi hisab ard ni. Hanya dibenarkan ni amalan kamu. Dan aku maafkan kamu. Okey, settle dah. Settle, masuk syurga. Kau pergi syurga. Nak syurga melewati di atas sirat. Tapi macam mana nanti cara lewat dia, kecepatan dia, sama ada dengan kelajuan kuda ke ataupun kedipan mata dan seterusnya, wallahu taala alam. Tapi yang terpenting kita adalah masuk syurga. Tapi kalau boleh lagi yang terbaik. Ambil yang pertama ni. Ambil yang pertama kalau kita nak minta kepada Allah Subhanahu wa taala masuk surga bighairi hisabin wala azabin. Ini yang lagi masya-Allah, yang lagi komplit, bighairi hisabin wala azabin. Bighairi hisabin wala azabin. Masuk surga tanpa hisab, maksudnya masuk surga tanpa hisab itu tak. Dia amalan dia tak diperlihatkan. Terus dia masuk surga. Di mahsyar, masuk surga. Tapi kalau dengan hisab, dia ada dua kemungkinan. Orang masuk surga dengan hisab, dia ada dua kemungkinan. Dua kemungkinan, sama ada dia masuk surga terus ataupun dia disiksa dulu. Ataupun dia terus masuk neraka, dia tidak akan keluar daripadanya. Jadi dengan hisab ni, untuk bagi orang yang beriman, dia ada dua kemungkinan. Kalau dia dihisab, hisabu ardin, dia terus masuk surga. Tak merasakan azab. Tapi kalau dia dihisab dengan hisab munaqasyah, dia disiksa dulu, dipanggang dulu, digoreng-goreng dulu, suruh jalan-jalan dulu. Dalam neraka tu, rasai apa yang ni, kan? Kalau dah puas nanti, dosanya dah habis, baru diangkat. Mana yang kita nak?
Yang kita nak ialah bighairi hisabin wala azabin, ataupun yang kedua ni, hisab yasir, hisab yang mudah. Bahkan ana sendiri kalau mendoakan, ketika ana mendoakan ibu bapa ana ni, ana kadang tak habis fikir. Kadang ana yang pertama mendoakan Allahumma hasibhuma hisab yasira. Ini untuk kedua orang tua lah, kedua ibu bapa. Allahumma hasibhuma hisab yasira. Ya Allah, tolonglah hisablah kedua ibu bapa, kedua orang tuaku dengan hisab yang senang, yang mudah. Tapi lepas tu ana pun doa macam ni. Allahumma adkhilhuma bighairi hisabin wala azabin. Ya Allah, masukkanlah mereka berdua ke dalam syurgamu tanpa hisab, tanpa azab. Dua-dua nak baca sekali dalam doa tu. Yang mana? Okey, tayyib. Kalau nak baca lah. Sebab ni doa dia memang ada dalam hadis yang Allahumma hasibni tu kan. Okey, tak apa, saya tulis dulu kat sini. Okey, kalau kita nak ni Allahumma hasibni. Ni untuk saya dulu. Nanti akan anak ubah untuk kedua ibu bapa. Allahumma hasibni hisaban yasira. Baca doa ni ya. Hisaban yasira. Meskipun kita dah ada amalan solat, yang masuk surga adalah memang yang pertama adalah amalan solat kan. Kita ada amalan zakat, kita ada puasa, kita ada haji, ada umrah, ada puasa Ramadan, malam Lailatul Qadar, lepas tu kalimat tauhid la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lepas tu ada tasbih dan sebagainya. Tak apa. Yang tu kita jadikan sebagai simpanan, ataupun seakan-akan kita lupakan amalan ni supaya kita tak bergantung kepada amalan ni. Tambah lagi dengan amalan lain, dengan doa ni. Macam doa dekat ni, Allahumma hasibni hisaban yasira. Allahumma ya Allah, hasibni, hisablah aku, hisaban dengan hisab yasiran yang mudah ataupun yang senang. Okey, ini kalau kita nak lah. Kalau untuk kita lah, kalau kita berdoa untuk kita sendiri. Tapi untuk kita, contoh di sini kita memintakan untuk kedua orang tua, untuk ibu dan bapa, ni kita ubah kepada huma. Allahumma hasibhuma. Allahumma hasibhuma hisaban yasiran. Lepas kita baca doa tu, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma hasibhuma hisaban yasira. Ya Allah, hisablah mereka berdua ni dengan hisab yang senang ataupun dengan hisab yang yang mudah. Banyakkan baca doa ni, jangan lupa baca doa ni. Yang mana? Yang bagi hisabin wala azabin. Tapi ini ana yang buat, bukan doa daripada baginda Nabi. Untuk yang ni ini sudah di apa ni? Diubah suai lah kalau kita nak doakan untuk kedua ibu bapa lah. Tapi yang asal dia hasibni. Tapi tak ada masalah kalau kita nak peruntukkan untuk kedua ibu bapa, tak ada masalah. Allahumma hasibhuma hisaban yasira. Tapi kalau anda sendiri ada doa satu lagi. Sebetulnya doa ni kita bebas. Yang penting doa tu tidak keterlaluan dan dia sesuai untuk kita minta. Sesuai untuk kita minta. Sebab baginda Nabi kan memang memerintahkan kita untuk banyak meminta kan, minta syurga, di antaranya syurga yang paling tinggi, syurga Firdaus. Ini doa yang ana sering baca jugalah dalam solat. Allahumma. Tapi ini bukan hadis, ana bagi contoh aja.
Allahumma adkhilni jannataka bila azabin bighairi hisabin wala azabin. Ini contoh doa aja, tapi ini ana baca nih, ana karang sendiri. Sebab sebetulnya syarat untuk masuk surga tanpa hisab, tanpa azab itu ada 4 perkara kan, yang mesti dilakukan. Apa yang pertama? Tidak minta diruqyah kan? Maksudnya tidak minta diruqyah dengan ruqyah syirkiyah, dengan ruqyah apa nih? Dengan ruqyah yang tidak disyaratkan. Kalau dia diruqyah dengan ruqyah yang disyaratkan tak ada masalah. Yang kedua, dia tidak tatayur. Tidak apa tatayur? Menganggap sial dengan sesuatu yang didengar ataupun dilihat. Tatayur. Lepas itu syarat yang ketiga, dia tidak berobat dengan menggunakan kai, dengan menggunakan besi yang dipanaskan lalu ditampal ke tubuh. Itu tak boleh. Itu makruh. Lepas itu syarat yang keempat, syarat yang keempat ni lah. Apa dia? Lupa dia. Hum la yastarqun wa la yatatayyarun. Yang keempat, wa ala rabbihim yatawakkalun. Dan dia bertawakal kepada Tuhannya. Tawakal kepada Allah. Ini syarat-syarat dia untuk masuk syurga tanpa hisab. Tapi tak ada masalah. Tak ada masalah. Bahkan dalam hadis tu dia disebutkan kan, yang masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab itu 7.000 ataupun 700.000 orang. Tapi dalam hadis yang lain ditafsirkan lagi, setiap orang itu dia akan setiap 1.000 tu dia akan membawa 7.000 ke 700.000 macam tu. Tapi kita jangan berkecil hati. Jangan berkecil hati. Mungkin siapa yang termasuk 700.000 ni? Umat Islam dekat Malaysia ni ada berapa? Berapa juta? Mungkin berapa Ibu juta-juta lah kan? Belum lagi di Indonesia, belum lagi di Arab Saudi dan seterusnya. Berjuta-juta. Berbilion-bilion, tak dapat dihitung kan? So, jangan khawatir, jangan kecil hati. Minta kepada Allah ni. Allahumma adkhilni jannataka bighairi hisabin wala azabin. Kalau doa kita dah dikabulkan ni, yang ni dikabulkan, ya kita masuk surga tanpa hisab, tanpa azab lah. Kalaupun ni tak dikabulkan, mungkin Allah akan bagi lain. Itu dia. Jadi jangan putus asa. Baca doa ni. Ni contoh doa ya, bukan dari Habib, bukan dari kiai ya, tapi ini dari ustaz. Contoh saja, bukan dari hadis ya. Tapi boleh ya, tak ada masalah kalau nak dibaca. Boleh karang sendiri, nak doa apa kepada Allah. Boleh karang sendiri. Apatah lagi kalau tahu bahasa Arab, itu lagi bagus. Tak tahu bahasa Arab pun boleh karang dengan bahasa Melayu. Ya, karang dengan bahasa Melayu apa yang nak. Okey, akak macam mana dia nak tanya? Tentang hisab Arab dan munakasyah ni. Ya. Berkenaan dengan amalan dengan Allah saja atau berkhabar? Semua. Bagaimana tentang permasalahan antara manusia yang belum selesai? Ya. Semua amalan tu dia tak kira berkaitan dengan hakul adami, dengan sesama manusia, muamalat ataupun dengan Allah, itu sama masuk kepada ni. Jadi katakan macam beberapa hutang ke atau buat salah Ya. jatuh kepada munakasyah lah. Yes. Termasuk hutang ni, sebab dia akan tergantung nanti di amalan dia berkaitan dengan hutang ni. Makanya untuk hutang ni hati-hati ya. Hati-hati, kalau ada hutang segera lunaskan. Kalau tak mampu bayar tu, cubalah untuk meminta keikhlasan, keridhaan daripada dia. Sebab bahaya hutang ni.
Dia akan tergantung nanti di yaumil qiyamah. Kecuali kalau dia mendapatkan kemaafan dari Allah Subhanahu wa taala, alam lah. Kalau dia dapat rahmat, kemaafan dari Allah, dia akan masuk surga insya-Allah. Naam. Baik. Itulah dia kalau kita berbicara berkaitan dengan yaumul hisab ni, masya-Allah. Begitu dahsyatnya nanti yaumil qiyamah ni. Sebab sebagaimana kan yang disebutkan dalam Al-Qur'an, kalau dah kiamat datang ni, orang-orang yang menyusui ini dia terlupa dengan anaknya. Ketika dia menyusui itu, dia tiba-tiba terlupa kepada anaknya. Ditinggalkan. Orang yang hamil dia akan menggugurkan kandungannya. Dari saking hebatnya, dahsyatnya hari kiamat. Itu dia. Oke. Lepas tu orang ni macam keadaan seperti mabuk. Tetapi kata Allah, "Wa ma hum bisukara." Tetapi mereka bukan mabuk sebetulnya, tetapi karena mereka begitu takut dengan dahsyatnya hari kiamat. Itulah tuan-tuan puan-puan oleh Allah Subhanahu wa taala, banyaklah kita berdoa, Allahumma hasibni hisaban yasira, baca dalam sujud tu. Jadi kita jangan hanya baca satu bacaan ataupun seperti yang biasa kita baca, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Sekali-kala diselang-selingi di apa tu dia dipelbagaikan. Contoh kalau sujud rakaatnya pertama, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, Allahumma hasibni hisaban yasira. Okey, pada sujud yang kedua baca zikir yang lain, subhanadzil jabarut wal malakut wal kibri wal 'azamati. Lepas tu baca doa, rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sujud yang ketiga baca zikir yang lain pula, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma wafirli. Pelbagai. Itu lagi bagus. Sebab seperti yang mana kita ketahui semua, doa dalam sujud faqaminun ayyustajab, dijamin diterima. Banyakkan doa dalam sujud ni. Kita amat perlu kepada Allah, amat perlu pertolongan Allah, terutama nanti di yaumil qiyamah. Sangat perlu. Kita tak tahulah dosa kita yang tersembunyi, dosa kita yang tak nampak kepada kita, kan kita tak tahu. Kemungkinan amalan-amalan tu mungkin itulah yang akan menghapus dosa kita yang kita tidak ketahui, tidak menyadarinya nanti di yaumil qiyamah. Jadi banyakkan doa, banyak. Jangan kita cukupkan kepada amalan-amalan tertentu. Saya sudah solat, sudah zakat, sudah puasa. Cukuplah. Okeylah, bolehlah ini untuk menyelamatkan saya nanti di yaumil qiyamah. Tak, jangan. Macam mana sebut tadi, kita memang ada amalan solat, zakat, puasa, haji, umrah, puasa Ramadan, zakat dan mengaji Al-Quran sebetulnya. Selepas kita buat tu, kita just lupakan. Lupakan je. Jangan kita ingat. Sebab kalau kita ingat, macam kita nak bangga. Saya tadi solat zuhur, Masya Allah saya khusyuk tadi. Saya solat dengan dia. Jangan, lupakan je. Just lupakan. Cari amalan yang baru lagi. Cari amalan baru yang direkomendasi oleh baginda Nabi. Bacaan ke, amalan zikiran ke. Buat tambah lagi. Ini akan kita perlukan nanti di yaumil qiyamah. Jadi kalau kita dah buat semua semampu, memang kena buat semampu kita lah. Jadi kalau kita dah berusaha buat sebanyak-banyaknya, mungkin nanti di yaumil qiyamah semuanya akan datang kepada kita. Inilah aku yang kau buat dulu. Inilah zikir yang kamu buat dulu. Inilah salawat yang kamu buat dulu. Inilah sedekah yang kamu buat dulu. Inilah sedekah 10 sen yang dulu kamu pernah ni. Ya. Macam itulah. Sebab kita sedang dicoba. Semuanya sedang dicoba. Lanabluwannakum ayyukum ahsanu amala. Aku mencoba kamu di mana kamu yang paling banyak amalannya. Terutama kita semua ni. Kita semua ada yang sudah berumur 40, 30, 35, 36, manalah. Ada yang 40, ada yang 50, 60, 70, mungkin berapa puluh. Kena siap. Umur kita seperti mana yang disahkan Nabi berapa? Paling 60 ataupun 70, 60 kan? Kan? Okey, maknanya
Kalau sekarang yang sudah berumur 40 tahun, anggaplah tinggal 20 tahun. Yang sudah 50 tahun, anggaplah 10 tahun. Setiap hari berfikir macam tu. Kalau anak sendiri memang fikiran macam ni, anak tak pernah hilang dari fikiran anak. Sekurang-kurangnya kalau dalam setiap hari mesti datang perasaan macam ni. Anak sekarang berumur macam ni. So umur anak tinggal macam ni. So anak kena buat macam ni. Anak kena buat duha, anak kena buat tahajud, anak kena begini, anak kena pergi baca Quran. Anak kena tasbih, anak kena tahlil. Sebab anak pun meskipun berumur macam ni 30 lebih ataupun sudah masuk 40, belum tentu umur saya panjang. Belum tentu. Kalau Allah dah berkehendak besok, saya mati besok. Itu dia, maknanya ada sebuah hadis kan. Sallu salatan muwadda, kalau tak silap. Dalam hadis yang hasan, solatlah kamu seperti mana kamu solat perpisahan. Perpisahan itu mana? Jadi kita solat seakan-akan kita ingin berpisah dengan keluarga, ingin berpisah dengan dunia, ingin berpisah menuju Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita solat seakan-akan solatnya orang yang berpisah, kita akan khusyuk, akan ingat Allah Azza wa Jalla. Macam itu juga berzikir, berbuat amalan baik seakan-akan kita mau berpisah. Sebab rumah kita ialah di akhirat. Rumah sebenar kita ialah di akhirat. Sama ada kita nak menghuni di neraka ataupun nak menghuni di syurga. Kalau kita nak menghuni di syurga, macam tadi anda sebutkan lah. Nak menghuni di neraka, dipersilakan. Dan tempat yang paling best untuk kita ialah memang di dalam syurga. Di dalam syurga kita akan melihat Allah Subhanahu wa taala. Di dalam syurga kita akan berjumpa dengan baginda Nabi, dengan sahabat-sahabat khulafaur rasyidin. Di dalam syurga kita akan duduk di tempat yang lembut, di atas dipan-dipan. Di dalam syurga kita akan makan sepuasnya buah-buahan. Masya Allah. Di dalam syurga ada pasar, ada mall. Tak pasti kalau mall lah. Tapi pasar dia lebih cantik daripada pasar dunia. Masya Allah. Ada air susu, air madu. Masya Allah, tabarak. Jadi itu yang kita mesti ingat. Aku nak masuk surga ni. Tak ada masalah. Itu jadikan sebagai motivation. Aku nak surga yang di bawahnya mengalir air susu, mengalir air madu, mengalir air dan seterusnya. Aku ingin masuk surga sebab aku aku nak bidadari dan seterusnya. Ini itu orang laki-laki lah. Baik, itu dia yang anda boleh sampaikan pada petang ini. Mungkin ada soalan? Iya. Ucapan nama diberi penekanan. Iya. Maksudnya adakah garanti orang masuk syurga? Yes, garanti dah. Sebab dalam ayat itu disebutkan kan, fa amma man uti kitabahu biyamin, adapun orang yang diberikan kitabnya dari sebelah kanan, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, maka dia akan diperiksa dengan periksaan yang mudah. Periksaan mudah yang macam mana? Nih, hisab arad. Diperlihatkan je. Amalan-amal baik dia diperlihatkan. Kalau ada dosa langsung diampuni oleh Allah. Kat sini pun dia disebut wa yanqalibu ila alihi masrura. Dan dia akan kembali kepada kaumnya yang sama-sama beriman itu dengan rasa gembira. Kalau dia ada dosa, diampuni oleh Allah. Ya. Adakah bermakna masa dia di dunia, dia selalu minta beristighfar? Salah satunya ya. Dia sentiasa sembahyang taubat. Yes, salah satunya dia. Tapi macam ni. Memang semua daripada kita ada dosa kan? Ada dosa memang. Yang tak ada dosa adalah baginda Nabi SAW maksum. Semua daripada kita ni memang orang beriman, tapi daripada kita ni memang ada dosa. Tapi dosa bagi orang yang beriman itu Allah Subhanahu wa taala akan ampunkan kalau Allah berkehendaklah. Yang penting bukan dosa syirik. Kalau dosa syirik memang confirm tak akan diampuni.
Kalau dosa-dosa besar tu macam apa ni? Macam zina, membunuh dan seterusnya, ini tahta masyiatillah. Di bawah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau berfikir, sebab ini adalah dosa-dosa besar kan? Dosa-dosa besar ni dia kemungkinan besar dia akan mendapatkan siksaan lah. Kecuali kalau Allah maafkan lah. Untuk dosa-dosa kecil memang Allah Subhanahu wa taala maafkan. Jadi nanti dia milik kiamat, meskipun dia ada dosa besar, tetapi Allah Subhanahu wa taala nak tutupi dan Allah tidak ingin menyiksa dia, maka dia jadi orang terselamat lah. Mungkin ya karena dia disebabkan istighfarnya, mungkin karena dia disebabkan amalan-amalan yang lain, ataupun mungkin karena dia menolong menolong orang lain dan seterusnya. Jadi semuanya terpulang kepada Allah. Intinya adalah dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala orang yang beriman itu masuk syurga. Kalau katakan yang dia sedar dia buat syirik dan dia sentiasa bertaubat nasuha, adakah dia dapat keampunan? Iya. Dia buat syirik. Lepas buat syirik dia terus taubat nasuha. Dia semua dosanya diampuni. Dia tak berdosa, sama sekali tak berdosa. Sama sekali dia tidak berdosa. Tapi kalau dia mati dalam keadaan syirik, memanglah confirm dia tak ada ampunan memang. Nah, Yanti. Yes, dosa-dosa sesama manusia ini tahta masyiatillah juga, di bawah kehendak Allah Subhanahu. Hisab yang mana? Hisab yasira ataupun hisab ni? Wallahu ta'ala alam. Wallahu ta'ala alam. Kalau Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa dia, bermakna termasuk kepada hisab arad. Tetapi kalau Allah Subhanahu wa taala masih lagi berkehendak untuk menyiksanya, berarti dia termasuk pada hisab munaqashah. Sebab dia ditanya tu, banyak ditanya. Kenapa kamu buat macam ni kepada jiranmu? Kenapa buat macam ni? Dia akan disoal banyak kan. Intinya macam ni. Kalau dia tak disoal, hanya diperlihatkan catatan amalan tu, masuk bahas hisab arad ni lah. Tapi kalau dia banyak disoal, hisab munaqashah ni, confirm dia akan disiksa. Itu dia. Jadi kita minta kepada Allah, Allahumma hasibni hisaban yasira, ataupun Allahumma adkhilni jannataka bighairi hisabin wala adzabin. Jangan berputus asa daripada rahmat Allah Azza wa Jal. Okey. Baik, kita ada tazkirah tapi masa dah habis dah ni. Macam mana ni nak buat tazkirah ni? Okey, tak ada. Kita ambil 2 minit boleh ya? Okey, boleh kita ambil 2 minit. Baik. Kita akhiri dulu untuk kelas Asmaul Husna. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.